mengikuti segala sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi Muhammad di dalam hadis, man ahya sunnati 'inda fasadi ummati falahu ka ajri mi'ati syahidin atau kama qala. Nabi Muhammad mengatakan, barang siapa yang menghidupkan sunnah aku ketika mana sunnah aku tidak lagi diamalkan, maka dia mendapatkan pahala seolah-olah pahala orang mati 100 orang syahid. Nak mati syahid ni bukan mudah. Hanya kita menegakkan sunnah Nabi SAW, menegakkan sunnah Nabi ketika sunnah Nabi diperlekehkan. Ketika mana kita ini bila melakukan sunnah Nabi, orang pandang serong sekarang ini. Sebagaimana dikatakan dalam hadis, bada al-Islam ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Islam ini datang dalam keadaan yang aneh, datang dalam keadaan yang asing, orang tak suka, dan akan kembali macam tu juga. Tengok akhir zaman, bila kita usaha nak melaksanakan sunnah Nabi Muhammad, kita rasa malu. Cuba kita datang, kita keluar, kita dalam poket kita ada miswak, ada kayu sugi, kita pergi office, kita pun rasa malu. Kadang-kadang orang ini, apa tu kotornya? Kadang-kadang orang rasa geli, sedangkan itu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka kita balik daripada tanah haram ini, harap-harap kita berdoa kepada Allah, kecintaan bertambah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda cinta Nabi Muhammad, ikut sunnah Nabi Muhammad. Mustahil orang yang mengaku cinta Nabi Muhammad tetapi jauh dengan sunnah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jangankan manusia, tuan-tuan tengok unta. Unta ini ada rahmat, ada sifat cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abdul Rahman Ad-Daibai, beliau menceritakan bagaimana unta pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unta pada zaman Nabi Muhammad ini sangat-sangat agung, tuan-tuan. Sebab itulah Allah mengatakan di dalam Al-Quran, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah kalian tidak melihat, apakah engkau tidak melihat bagaimana unta diciptakan? Unta ini diceritakan di dalam Ad-Daibai, Maulid Ad-Daibai oleh Al-Imam Abdul Rahman Ad-Daibai. Bagaimana unta, tuan-tuan? Unta ini hada hadis surah Bismil Habaib. Beliau menceritakan bagaimana keadaan unta. Hada hadis surah Bismil Habaib fahaza sukru atafar rakaib. Unta, kalau orang naik di atas unta, sekiranya unta ini, tunggangan ini, unta dinaiki oleh penunggang. Kemudian orang yang naik unta ini, ketika naik unta nak pergi ke Madinah Al-Munawwarah, sambil menyanyi ataupun menyebut nama Nabi Muhammad, memuji nama Nabi Muhammad. Fahaza sukru atafar rakaib. Unta bila mendengar nama Nabi Muhammad sambil nak pergi Madinah ini, dia berjalan berlenggok-lenggok seolah-olah dia mabuk, tuan-tuan. Sebab apa? Sukanya bila mendengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hada hadis surah Bismil Habaib fahaza sukru atafar rakaib. Kemudian Imam Abdul Rahman Ad-Daibai mengatakan lagi, alam taraha wa qad maddat khutaha. Apakah engkau tidak melihat ketika naik unta, penunggang naik unta nak pergi ke Madinah Al-Munawwarah, sambil nak pergi ke Madinah sambil memuji nama Nabi Muhammad, unta tersebut bila mendengar nama Nabi Muhammad, wa qad maddat khutaha, dia akan melebarkan langkah dia. Melebarkan langkahnya biar cepat sampai ke Madinah Al-Munawwarah. Allah, ini unta, tuan-tuan. Alam taraha wa qad matat khutaha wa salat min madami'iha sahaib. Dan kadang-kadang unta ini bila mendengar nama Nabi Muhammad diselawatkan di telinga unta, unta akan mengalirkan air mata, tuan-tuan. Kerinduan yang luar biasa kepada Sayyidina Muhammad. Sebab itulah ketika Nabi Muhammad sampai di Madinah Al-Munawwarah, orang-orang Madinah berebut untuk supaya Nabi Muhammad tidur di rumah para sahabat, tetapi Nabi mengatakan, biarkan unta aku yang menentukan di mana tempat tinggal aku, kata Nabi Muhammad. Kenapa unta, tuan-tuan? Menunjukkan unta ini ada satu kesinambungan dengan Sayyidina Muhammad. Kecintaan luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau Abdul Rahman Ad-Daibai lagi mengatakan, fada' jazbaz zimami wala tasuqha. Kalau naik unta, orang-orang dulu naik unta nak pergi Madinah, sambil naik unta, sambil menyebut nama Nabi Muhammad, sambil berselawat kepada Nabi Muhammad, sambil membaca syair memuji Nabi Muhammad. Apa kata Abdul Rahman Ad-Daibai? Fada' jazbaz zimami wala tasuqha. Naik unta, tak payah pegang tali unta, lepaskan tali unta. Tak payah kita nak kendalikan unta, tak payah kita nak mengemudi unta, tak payah. Kerana apa? Unta ni tahu jalan nak pergi ke Madinah Al-Munawwarah kerana kerinduan yang meninggi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak perlu pun nak tarik kiri kanan, belok kiri kanan. Sebab apa? Unta tahu jalan nak pergi Madinah Al-Munawwarah bila disebut nama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau unta boleh cinta Nabi Muhammad sebegitu rupa, kenapa kita bila mendengar nama Nabi Muhammad, termasuk saya, tuan-tuan, kadang-kadang kita dengar nama Nabi Muhammad, kita buat tak tahu je. Dalam TV ustaz sebut pasal Nabi Muhammad, kita buat tak tahu, kita berbual, kita sibuk dengan dunia kita. Bila dengar nama Nabi Muhammad, tak pernah kita mengalirkan air mata.
Mendengar nama Allah tak pernah pula bergetar jiwa kita. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang mukmin ini bila mendengar nama Allah, orang yang betul-betul mukmin bila mendengar nama Allah, hatinya akan bergetar. Kita tanya dalam diri kita, apakah kita beriman betul-betul kepada Allah? Kalau kita beriman kepada Allah, bila kita mendengar nama Allah, kita mendengar nama Nabi Muhammad, hati kita bergetar, tuan-tuan. Tapi jarang di antara kita bila mendengar nama Allah, mendengar nama Nabi Muhammad, hati bergetar. Betul tak, jujur? Betul. Kenapa? Kita bukan betul-betul orang mukmin, tuan-tuan. Kita Islam ya, tetapi mukmin kita belum sampai lagi martabat orang mukmin. Islam dia masuk mengucap dah jadi orang Islam. Islam belum tentu mukmin. Kalau orang mukmin pasti Islam. Sebab tu dikatakan dalam hadis, nanti pada akhir zaman akan datang nanti pada satu zaman Islam hanya tinggal nama saja, betul? Ma baqiya illa rasmuh. Islam hanya tinggal nama saja. Orang ni Islam tetapi amalannya tak sama seperti orang Islam. Bukan orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, kita nak seperti para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka Islam dan beriman. Kita tengok sebagaimana yang telah saya janjikan nak cerita seorang sahabat yang korbankan malam pertamanya untuk Sayyidina Muhammad. Yang